الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جوده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد Selamat Hari Raya Idul Fitri Ma'an Zahir dan Batin. Selamat Hari Raya Idul Fitri Ma'an Zahir dan Batin. Dari kami diberikan yang benar selamat. Semua ucap.
lahir dan batin daripada saya untuk serahkan rakan. Saya ucapkan selamat hari raya Aidil Fitri malam zahir. Assalamualaikum warahmatullahi. Salam Aidil Fitri, Eid Mubarak. Maaf lahir dan batin daripada saya sebagai Muhammad Yatim meski pertanyaan. Assalamualaikum, saya Ustazah Aina. Saya Ustazah Najiba. Dan kami ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Bye. Pergi kampung. Saya Muklis daripada Sekir Pekan mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Warga Sekir Pekan mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Saya Marisa Enggo, penolong kanan petang, ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua warga SK. Pada saat ini dari SK Pekan Ladatu, ucapkan kepada warga SK Pekan Ladatu dengan ucapan selamat hari raya, maaf zahir dan batin. Hai, assalamualaikum. Saya Umi Supada, ingin mengucapkan selamat hari raya kepada semua warga SK Pekan. Berhati-hati memandu ketika balik kampung dan selamat sampai ke kampung ya. Maaf zahir batin. Saya Masli Samsudin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir batin. Saya Armandi Ahmad, penolong kanan takdiran SK Pekan, mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir batin. Hati-hati balik kampung kanan hal ehwal murid, ucapkan selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin untuk ibu. Selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua warga SK Pekan. Sama juga selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Selamat hari raya, maaf zahir batin kepada keluarga SK Pekan dan semua umat Islam di mana-mana. Saudara, kau mengolok di sana, aduh, ramikan. Dah. InsyaAllah. Dah bagus ya, langsung. Sudah.